sedar dan kita khabar kata kita ni Allah Ta'ala wak kita ni comel. Hidung sama hidung tinggi ni padan dengan pipi kau dinding. Mata luah ni padan dengan kening kau dinding. Lepas tu fa'adalak, fa'adalak ni dia letak kena. Hidung letak atas mulut, kening letak atas mata. Dia letak tu kena pula. Siapa buat lagu tu? Allah. Lepas tu bukan sekadar tu. Summahadainahun najdain. Surah lain pula. Allah Ta'ala buat menjadi orang. Lepas tu Allah Ta'ala tunjuk pula dua jalan. Mu nak ke syurga kok ni, nak ke neraka kok ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد الحمد لله مسلمين مسلمات adik kakak di Kampung Bangau Steng Jabal Limau semua insya-Allah sama ada di atas surat ataupun di bawah ataupun melalui live shoot yang berada di rumah, insya-Allah kita dengar agama, dengar hadis, dengar Quran ni dengar bersama dengan tawajjuh. InsyaAllah Allah Ta'ala ampun para-para malaikat minta ampun pada orang dalam majlis hak dengar pesisat ni. Nah, kalau dengar duk nyala di dinding tak tahu apa gitu, tak sihat tu. Ada di rumah bersama lah. Nah, alhamdulillah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita Allah Ta'ala tanya kita. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ya ayyuhal insan, ma gharraka birabbikal karim, alladhi khalaqaka fassawaka fa'adalak, fi ayyi suratin ma sya'arakabak. Wahai insan, wahai manusia, gapo duk tipu mung boleh mung tak boleh masuk dekat Allah? Apa yang haduk tipu mung boleh mung jadi jauh dengan Allah, sedangkan Allah menjadi kamu ni dengan cukup comel, cukup molek. Nah, jadi bapak semua harus kita sedar dan kita khabar kata kita ni Allah Ta'ala wak kita ni comel. Hidung sama hidung tinggi ni padan dengan pipi kau dinding. Mata luah ni padan dengan kening kau dinding. Lepas tu fa'adalak, fa'adalak ni dia letak kena. Hidung letak atas mulut, kening letak atas mata. Dia letak tu kena pula. Siapa buat lagu tu? Allah. Lepas tu bukan sekadar tu. Summahadainahun najdain. Surah lain pula. Allah Ta'ala buat menjadi orang. Lepas tu Allah Ta'ala tunjuk pula dua jalan. Mu nak ke syurga kok ni, nak ke neraka kok ni. Allah Ta'ala buat siap-siap jalan ni. Lepas tu untuk orang nak pergi ke syurga, ini jalan ni. Jalan nak pergi ke syurga tak boleh kita nak mana,
Kerana syurga ni hak tuai dia, Allah Ta'ala tuai. Kita nak masuk syurga, kena turut hak tuai Allah Ta'ala naik enam. Ibu bapa, adik kakak semua, Allah, bila Allah Ta'ala buat kita jadi manusia, Allah Ta'ala buat segala-gala semua ni, angin, bulan, bintang untuk kita. Lepas tu Allah Ta'ala buat pula jalan nak bagi kita selamat. Tapi orang tak usah lagi. Ini Allah Ta'ala tanya dalam surah At-Takwir. Nah, Allah Ta'ala tanya apa? Kamu hendak ke mana? Fa'ayna tazhabun. Fa'ayna tazhabun. Sepatah Allah Ta'ala tanya dalam At-Takwir ayat yang ke-20 ni. Kamu nak pergi ke mana ni? Hei mocik, hei pada, hei mada, hei tayah, hei takji. Boleh mu tak seduk atas jalan hak Tuhan hantar mari. Mu tak seduk hak Allah Ta'ala hantar Nabi mari. Mu berasa boleh, mu buat, berasa tak boleh, mu tak buat. Eh, mu nak pergi kano lagu ni ni? Eh, mu nak pergi ke mana? Jalan aku tunjuk jalan ni. Aku tak ada suruh lekak mu lekak. Demo nak pergi kanan lah ni ni. Eh? Kalau demo tak saya turut, kalau demo tak saya turut kahwin, ada pergi sendiri. Ibu bapa yang saya hormati, jalan ni penting dah. Jalan ni penting. Orang ada kereta mesti, ada BMW, ada Volvo, tapi tak tahu jalan. Tak sapa juga tepat. Sesak. Lepas tu jalan hak Islam ni, Allah Ta'ala tu eh, kita nak mana tak boleh. Kena cari, mengaji, tanya khabar, mana jalan hak kena. Kalulah adat istiadat kita, orang kampung kita duduk lama mana dah lagu ni. Kalau jadi kena, tak apa, boleh kita turut. Kalau tak kena, tak boleh. Faham lagi ni? Kerana orang kita silap faham, banyak. Dah, nak Allah tak ada lagi eh. Suruh bodak lari bodak apa benda hak molek-molek kita tak boleh buat. Ah ni kelipah hak ni. Kita nak buat misal mudah-mudah. Kita tak biasa pergi di satu tempat tu. Kita tak ada biasa pergi di Chiang Rai lah dah. Bawa turun kapal demo mari ambil. Kereta kita buat sutih, demo sutih. Orang mari ambil tu yang pergi depan suruh kita turun punggung. Kita turun dah. Turut juga. Walaupun temu jambel. Kita berani reka tak? Tak berani. Lepas tu dah tak ada pain kata. Mu jangan pergi kau tu. Apa tak pergi? Nampak? Kita tak lagi pasal kita turut dia. Ya break kita break. Ya lekak kiri kita kiri. Lekak kanan kita kanan. Tu mana turut. Walaupun tak ada pain tepi jalan kata. Mu jangan lekak. Tak ada lari. Tapi arti lari dah tu. Kalau mu tak turut aku menghadap kau tu, mu kena lari. Beda? Ala gutulah agama. Ibu bapa semua. Wipahe hak ni nah. Wipahe molek hak ni. Seharap kata hak duk ke rumah, hak duk mana pun reti. Dah Nabi tak ada lari. Suruh bodak lari bodak. Apa kita tak boleh buat? Tak kena benda tu benda molek. Oh, siap buatlah tu pula nah. Kita tanya, agama ni hak siapa? Hak Allah Ta'ala. Payah hantar siapa mari Nabi? Pak kita juga ikut ya. Kalau kita nak ambil pahala dia, turut hak dia suruhlah. Kita buat kereta nak pergi ke mana-mana kan? Okay? Ada dok pai pocok tepi jalan kata jangan turun parit, ada tak? Tak ada kan? Tak batas tu jalan betul lah tu. Walaupun tak ada pocok pai lari kata jangan turun pagi. Tak usah nak turun. Agama Islam ni kalau benda hak pasal ibadat ni asal dia lari. Asal dia lari. Kalau dia tak suruh zikir lepas maya 33, kita nak zikir tak? Tak. Kalau dia tak suruh kata semaya mengorek ni 3 rakaat, kita tak semaya. Handa tak ada lari. Semain merek jadi pak. Jadi kan? Handa tak ada lari. Zikir 33. Kita test sampai 50. Jadi kan? Tak leh. Demo melakahi. Demo langgar hak Nabi.
Ha, tu tak boleh cerita tu. Tak kisah dia anak murid Imam Malik. Dia minta di Imam Malik, dia nak buat umrah, dia nak niat di Masjid Nabi. Kita pergi Madinah, bila kita nak pergi Mekah, kena pergi niat umrah di apa? Abyar Ali. Abyar Ali. Ataupun Zulhulaifah, nama waktu lah tu. Lebih kurang 4 kilo dengan Masjid Nabi. Jadi seorang anak murid Imam Malik ni, dia kata gini, Tok Guru, saya nak niat umrah di Masjid Nabi. Karena di situ ada Nabi, di situ kelebihan sembahyang apa ni 1000 kali dengan masjid-masjid lain. Tak kemo lah. Tak sei, di Masjid Abyar Ali tak ada kelebihan apa pun. Imam Malik kata tak leh. Tak leh. Ha tak leh kau kita buat benda boleh ni. Tak kemo lebih boleh. Niat di Masjid Nabi. Pasal kelebihan banyak besar sangat. Di Masjid Abyar Ali tak ada kelebihan apa pun. Tak boleh sebab melawan Nabi. Masuk neraka kerana lawan Nabi. Allahu Rabbi Akari. Muslimin muslimat sekalian, ibu bapa yang saya kasihi, ini ada beberapa perkataan. Ada beberapa perkataan daripada Ibnu Katsir. Ibnu Katsir kata ahli sunnah wal jamaah ni dia turut Nabi pada perbuatan dan pada perkataan. Dan setiap benda yang tak sabit daripada Nabi dan sahabat itulah bid'ah. Kenapa? Karena kalulah benda tu baik, kalulah benda hak hak Nabi tak buat tapi molek benda tu kena sungguh. Nasihat puak sahabat awak dulu pada kita lagi. Puak sahabat awak dulu pada kita lagi. Tak ada kita orang panggil. Tak ada kita. Kerana dia menu orang gila ke sunnah. Allah. Jangan dia main pakar otak nampak molek. Nah. Kerana supaya kita tak tahu tu lah. Masa Nabi mati dah ada. Ada orang mati dah ada dah. Tapi kalau Nabi nak buat 47 hari nak tunggu kubur boleh tak? Boleh. Tapi Nabi buat tak? Tak. Walaupun tak ada lagi. Tu mana kata hak Nabi tak ada buat. Kita tak usah buat. Eh? Payah sangat ke turuk Nabi ni? Payah sangat ke turuk Nabi ni? Tak ada payah. Hak payah kita mengekah baru-baru tu payah. Kita tahu belakang ni benda ni. Nah, masa Nabi... Ada tak hari-hari beranak Nabi? Ada setahun sekali dah. Hari beranak Nabi. Sahabat awak tak malu? Tak. Lepas tu, kita dah buat apa lah ni? Oh, takkan nampak molek. Takkan molek. Macam sawak, macam tu. Eh, sahabat awak dulu lagi lah. Kalau benda tu benda molek. Imej Syafi'i wak dah lah weh. Pasal tu, berkata siapa ni? Berkata Abdullah bin Umar. Berkata Imam Malik rahimahullah, "Man ibtada'a fil Islam bid'atun yaraha hasanatan. Yaraha hasanatan faqad zama anna Muhammadan khana ar-risalah." Siapa-siapa buat satu rekod dalam Islam, siapa-siapa buat satu rekod dalam Islam, Nabi tak ada, sahabat tak ada, dia pergi buat, itu adalah bid'ah walaupun nampak molek. Itu adalah bid'ah walaupun nampak molek. Dan soal lagi, dia sekor, dia gamuk kata Muhammad ni kenakan risalah. Maknanya dia kemungkinan yang besar seolah kata Nabi Muhammad menyapa ni tak habis lagi. Oh, ni kadir besar ni. Kerana Nabi kita ni, dia beroyak belakang kita. Royak sosok, royak habis. Ha menikah, ha mu'amalak, ha gapa, ha jual beli. Semua Nabi ajar.
Tapi orang hadap ngekah ni, dia kemungkinan besar dia suka kata hak Nabi Muhammad duk bersapa ni tak habis lagi, ataupun hak Tuhan suruh bersapa tapi Nabi buat kenak, Nabi tak nyapa. Pasal itulah demo belakang-belakang ni, mari nampak molek maka demo buat. Semua ni salah. Duk suka kata Nabi susu. Salah. Ibu bapa semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gapo hak Tuhan bersapa ke dia, ia bersapa belaka kita. Hak Tuhan suruh bersapa, ia bersapa belaka kita. Tak ada hak Nabi Muhammad susu. Tak ada hak Nabi Muhammad susu. Orang duk buat hak Nabi tak buat, dua je. Hak ni hak saya lah, hak saya. Satu, ia berasa kata hak Nabi buat taruh contoh teladan tuayang tu kurang molek, kurang kena. Hak dia buat ni lebih kena. Salah lah, salah ni. Salah Muhammad Rasulullah. Yang kedua, tak ada berasa nak tunggu Nabi dulu lagi. Wal'iyazubillah. Ibu bapa, tak usah duk puak lah. Kita pakat semak masuk dalam warisat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerak kena. Ni, Abdullah bin Umar kata pula, kullu bid'atin dalalah wa an wa ar-ra'aha an-nasu hasanatan. Tiap-tiap bid'ah tu adalah dalalah, sesat. Sekalipun manusia nampak molek. Kalau kita buat banding we orang mudah-mudah reti, bid'ah-bid'ah ni deh, air keruh. Air keruh. Cuma dalam keruh tu cemar kau cuci. Asal keruh-keruh juga. Cemar kau cuci tak tahu. Dia keruh payah sikit nak pergi perhati tak gitu. Maknanya tak usah dah ambil lah air keruh. Ambil air jernih dulu. Mudah kira. Allahu Rabbi Karim. Saya sebenarnya malam ni nak bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebagai mukaddimah. Tak apa dah. Allah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat nama Irbad, Irbad ibni Sariyah. Kalau kita ngadah pun enggak pula dah. Satu hari Irbad kata, dia semaya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bos sudah semaya Nabi mengadap. Ani. Nah. Bos sudah semaya Nabi mengadap muka pada makmum. Orang lain pun ramah tapi hok ni Irbad royak. Irbad ibni Sariyah bila dia tengok Nabi beradak kepada kami, summa aqbala alaina, sudah wisalai siap Nabi beradak pada puak kami, maka Nabi beri nasihat kepada kami, fa wa'azana mau'izatan balighatan, Nabi beri nasihat pada kami ini benda yang comel sungguh. Nah, zarifat min hal uyun, mengalir air mata. Nah, mengalir air mata. Puak-puak kami ni ada setengah mengalir air mata dan berdebar hati. Ada seorang, ada daripada beberapa setengah sahabat tu berkata, ya Rasulullah, ka'anna hadhi mau'izatu muwaddi'. Seolah-olah kata membuat pesan ni apa ni? Hak terakhir dah. Supaya kamu nak mati esok dah ya Rasulullah. Nampak Nabi ni orang panggil clear. Penting sangat sahabat duk perhati keadaan Nabi, kritikan Nabi masa nak win nasihat ni supaya Nabi nak mati esok dah. Nasihat ke apa isi dia? Allah faqal, Nabi kata mula-mula, usikum bitaqwallah, aku wasiat kepada kamu semua ni takwalah kepada Allah, wassam'u watta'ah, dan mu kena dengar dan mu kena ta'ah. Maknanya Islam ni kena ada ketua. Nah, kalau ketua orang berimeh, ketua kita yang berimeh, royak gapa kita jangan lawan. Jangan lawan ketua sama sekali.
kita hidup ni kena ada ketua kita. Kita kena hidup dalam jemaah. Jemaah ni kena ada ketua. Cara kita guna pakai ketua jangan lawan. As-sam'a was-sam'a wat-ta'ah. Nah. Kena dengar dan kena taat. Wa in abdan habasyian sekalipun ketua mung tu hamba yang berkulit hitam, kena dengar. Jangan lawan. Pasal tu nah, kita hiduplah ni ada ketua tak kita ni? Kita ada jemaah ke tak? Jangan duduk seorang lah. Tak kena. Islam kena berjemaah. Nah, jangan hidup seorang, tak kena. Kerana berjemaah ni adalah sunnah. Allah. Was-sam'i wat-ta'ati wa inna abdan habasyian. Sekalipun hamba yang berkulit hitam. Wa apa? Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayakhtilafan katsira. Siapa di kalangan kamu ni hidup lepas pada aku ni, dan aku mati sikit lagi, siapa hidup lepas pada aku mati sikit lagi, boleh jumpa lah satu masa manusia nak pecah belah yang banyak. Ni Nabi dah oyak hari tu lagi dah. Kata manusia ni kena berpecah belah. Kita nak jadi so, tak ada jadi. Kerana Nabi payakan mari dah. Nabi payakan malau. Manusia ni kena pecah, kena belah. Tak, ya? Yeah. Cuma ingat. Islah ni sedap ni. Ya royak penyakit, payah we ubat. Ya royak penyakit, lepas tu dia bagi ubat. Nah. Fa'alaikum bisunnati, yang ni ubat dia. Bila sampai masa manusia duk pecah, manusia duk belah banyak, masa tu wajib atas meng duk dengan sunnah aku, pegai dengan sunnah aku, wa sunnatil khulafail ar-rasyidin al-mahdiyin, dan sunnah apa ni, khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Ali, apa Uthman, Ali dah. Pak. Masa pecah ni kena pecah. Masa bila siapa masa pecah, cara menawi selamat, menteguh sungguh dengan sunnah aku. Awak alhamdulillah. Tamassaku biha, hendaklah memperpegang dengan dia sungguh-sungguh. Wa'addu 'alaiha bin nawajiz. Mungkin gigit dengan gigi gerah. Jangan nak tai gigi depan cabut. Masa mana tu? Masa mana masa pecah? Learning pula boleh kita nak buka YouTube tengok ni. Ada bahas dengan tu, bahas dengan ni. Ikutilah, jangan tak tengok. Oh, bosan buat ni. Wahai balah. Bukan balah sungguh. Nah. Hak balik ni baca nah kat dia. Hak balik ni baca nah dia. Siapa laba? Kita orang tak ngaji ni laba. Buka tengok. Hei ibu bapak semua, hei adik kakak duduk di mana? Buka YouTube. Buka Facebook. Tengok orang dah kecil agama. Kita nilai sendiri. Hak mana awak tubik? Ada nah, ada hadis, ada kerek. Jelah. Kalau tubik bedok baki lecah-lecah. Kau dulu tu. Kerana ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum, muta'at kepada Allah, taat kepada rasul dan kepada ulil amri, kepada ketua dari kalangan orang beriman daripada kamu. Nah, fa in tanaza'tum fil am fi syai, kalau dok balah bahasa dia lah. Nah, pendapat tak serupa. Hani kata boleh, wah molok. Hani kata tak boleh. Hani kata gini. Hani kata mati kena wak rakyat 47 hari. 7 hari, 40, 100 dan sebagainya. Hani kata tak boleh. Berlaku lagu tu, ya Allah, ya ubat. Ni Islam boleh.
farudduhu ilallahi war rasul. Pakak kelik ke saya Quran tu. Kalau ada betul ada, kalau tak ada tak betul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kalau membenar-benar beriman dengan Allah dan hari kiamat sungguh. Kalau mungkin dia kelik puak, dia kelik jamuh warna besu, gaduh nak kelahi, tak saya baca nah. Lagu tu bukan daripada perintah Allah. Tuhan suruh dah tu lagu tu tu. Kelik kecil Allah dan Rasul. Dia kelik cari puak, dia kelik nak murih, bom. Nah, bila nak suruh lah tu. Hak sebenarnya pecah ni. Demo hak balik dok ngekoh benar hak Nabi tak buat dulu gi dok buat. Pas hak balik pong-pong sunnah kena royak kata ni bukan sunnah. Belaga situ pecah. Hak sungguh demo gi dok ngekoh dulu. Cuba pakat turun hak Nabi buat belaka, tak ada kena pecah kali. Napa? Cuba turun pakat alai hotel. Nabi buat dak-dak, kita tak sah. Nabi buat buat. Nabi kan kita kan ni tak ada kena pecah kali sungguh. Ni Nabi tak ada. Kita buat ha kena. Ah, pernah molek. Apa tak lewat? Ha. Ah. Demo ni kata tak leh kira dengan kita lah. Agama bukan hari kita. Agama Allah. Kita buat turut je. Gitu eh. Ha, kalau gitu macam nah. Baca dalil. Ha, mana temu ambil mana? Jangilah nak guna hawa nafsu. Kita orang biasa buka tengok YouTube lain tu lain ni. Siapa dan ada dalil, kita percaya tu. Kalau tak ada nak beroyak ikut se, dengar saja. Mudah je. Ibu bapa yang saya hormati. Allah, Nabi duk besar lagi ni. Oh, nampak Nabi kriak benar. Sahabat kata supaya dengan Nabi nak mati esok dah. Wasiat muwadda' ni, wasiat hasutah widak dah. Haji widak kelip nanti dia. Allah, Allah, Allah. Masa Nabi tak ada lagi lah. Ini masa kita ada ni. Nah, Nabi suruh kikin dengan gigi geher. Dan Nabi teran hasutah, hasutah teruk lagi. Wa iyakum wa muhdasatil umur. Dan hendaklah mu jaga-jaga, hendaklah mu beringat sungguh, cun ramat, cun apa? Rawang wai. Apa? Benda mengekoh, benda baru-baru. Nabi kata mu kena pakat beringat, hei sahabatku, daripada orang mengekoh benda-benda baru. Maknanya kalau kita nampak molek kita buat, tak kira tak boleh pahala baca Quran, tak kira tak boleh pahala baca keluhu, kita nampak molek kita buat, tu mengekoh dah tu. Ha mengekoh Nabi lari di pala jalan lagi. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Mungkin nak beringat. Sikit lagi ada orang nak main mengekoh ha pekerja agama ni. Ha urusi agama ni. Orang nak main mengekoh banyak sangat. Mungkin nak beringat. Jangan diturut. Pegang dengan hak aku ni sungguh. Payah sangat kau turut sunnah Nabi ni. Payah sangat kau. Allah. Kerana apa? Kerana setiap benda mengekoh baru-baru ni adalah bid'ah sesat. Dan setiap bid'ah ni adalah sesat. Hadis ni hadis. Riwayat Abi Daud, sahih Abi Daud. Nah, masya Allah. Allah, ibu bapa yang saya hormati, inilah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dia bimbing kepada umat dia ni, dia pesan taruh. Sikit lagi kena sapa. Satu masa manusia berpecah belah banyak sangat. Pada masa tu mempegang sungguh dengan sunnahku dan kena beringat sungguh-sungguh. Orang nak mari ngekoh dalam urusan agama ni banyak, jangan diturut, kerana itu adalah bid'atun. Setiap bid'ah adalah sesat. Nabi kata kita nak kata betul ke mana? Bid'ah ni adalah air keruh.
Cemar kau cici tak tahu, tapi keruh cerak. Haduk gagal apa lah aku. Saya juga dah hendak. Allahu Rabbi ya Karim. Ya Rabb. Masya Allah. Banyak tak benda mereka lah ni? Banyak tak? Banyak. Kalau orang mati, nak waktu orang, nak waktu baik mayat luar rumah. Bayar dulu. Mari di mana? Eh, kasar eh. Mari di mana lagu tu? Orang mati, nak usah mayat lagi kubur, nak tu baik rumah, bayar. Bayar dulu. Eh, bayar-bayar ni semayat masuk waktu. Kalau pergi bayar mayat-mayat hingga lagi tu semayat dah. Ada nampak mulai apa tak bayar mayat-mayat ha? Mayat-mayat apa tak bayar? Allah Rabbi ya Karim. Ha ni benda berkah baru ni. Tunggu kubur. Dah 30 ribu 7 hari seminggu dah. Ada tempat 25 ribu. Ali. Ya. Tiba antarai. Cik Wan. Tarai. Oh, Cik Wan tak ha menah. Ha menah. Ui. 55 ribu. Nu, balik nu. Balik tiba nu. Walayazubillah. Allah. Hey. Wapanya buah mati tu kena tumbik duit banyak sangat. Eh? Nak semaya mayak tu kena bodoh duit dah. Dengan telur, dengan berah, dengan duit. Lepas tu baca talqin duit pula, kain pula dengan sejadah dengan gapo. Allah. Maknanya, gapo dengan tadi? Orang sesak tak boleh mati. Tak ada duit, jelah dah. Ni hak mengekah ni, nak ayah hak gambar mengekah. Jamin Nabi tak ada dah, jamin sahabat tak ada, imej syafi'i tak ada. Pas benda ni benda cara ikhlas ni. Cuba jangan duit-duit, tak gidah kapan tu bila-bila. Saya puji ni, orang ni boleh puji orang Malaysia. Orang Malaysia Masya Allah. Tak ada pandah, tak ada jepuk semayah hak mana ada kawasan tu je. Ha. Hak ni jamin. Masya Allah. Ikut apa orang. Tapi hak yang buat sungguh, tiga sah. Kerana ada hadis suai. Orang semayah mayat, tiga sah. Kelebihan yang gini ni. Kalau sembilan, tiga orang sesah. Ah, jamin. Lepas tu sebelum nak semayah ni, siapa? Kalau ayah mati, kakak hak tua, abah hak tua, hak jatah. Mari kecek. Semua ahli kampung. Ayah saya ada hutang siapa? Ayah saya ada terlekat dengan siapa? Saya tanggungjawab. Lepas zimuh dia dengan Allah. Mau kita ada buat tak? Tak ada. Cara panggil anak jatah suruh wakil mayat jadi tok imam. Anak jatah ada, anak jatah jadi tok imam mak pak semai mayatlah pisiknya. Dak wih dia mau layan di tok imam apa? Eh tak pandang. Umur 40 tak ada anak semai. Ah kasar selalu. Hey. Moh kita ni nah teruk kalau ha mati. Tak boleh mati kalau tak ada duit. Supaya tak masuk syurga kalau mati tak ada bayar tu bayar ni. Walayazubillah. Eh padah adalah. Nah, so patut ke orang sama kampung tak usah nak main duit lah. Semaya ikhlas hak tu hak terima. Semaya dah nak ke duit tak ada pahala ke? Allahu Rabbi. Ni nak oyak hak mengekoh. Hak Nabi tuan, jangan beringat. Wa iyyaka wa muhdatsatil umur. Beringat. Orang nak mengekoh dalam urusan agama ni banyak. Hadah, tak boleh ke? Tak boleh ke? Ning, tak boleh ke? Tak boleh ke? Mengekoh dah tu, mengekoh tu Nabi tuan di pala jalan dah ni. Allahu Akbar. Maaf deh. Saya ni jadi sorok yang kasar tu. Tak ada kasar mana kru dia. Apa jadilah tu? Allah Rabbi Karim.
Allah tunggu kubur ni dah. Saya untuk pakai pondok dulu biasa tunggu kubur. Kalau tak tunggu, kalau dia mau tak takwin duit kita nak tunggu dah. Dok cerak. Eh harga kurih kerja. Kerja apa? 7 hari boleh 55,000. Allah, tu mahal tu. Kalau kau ni 25 30. Yelah dah tu. Kalau tak wui berang kata lah. Dia mau fikir gini kata. Sebenarnya kita nampak. Ya. Tapi agama ni bukan otak. Eh. Mak pak demo nak tinggal demo macam mana demo lah. Tak boleh kan nak wui dia. Saya syurkan apabila orang mati. Hei anak-anak semua. Ambil duit bekal mati mak pak kita. Tu hak mati tu. Giwak saudara katun jariah. Hak ni hak nombor satu. Tak ada siapa khilaf. Mzapak. Wak senjik beli kapur, beli besi, wak benda terhelamu, tawon. Hak ni tak ada siapa khilaf. Kita nak pergi ke akhirat, pergi nak pilih apa, kereta burung, 50-50 sampah kita tak tahu. Tehak baru tu lagi, sedap. Apalah tu? Amo. Ish, ada arah sur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mari di mano be na waktu be mayak le umuh kena be. Mari di mano. Pegel mayak nah. Kita tadi ah tak leh ke kain nak be dulu. La haula wala quwwata illa billah. Hatak molek ke be. Belana mailah tu. Be lah mayak-mayak tu dah nak molek. Apanya? Hey. Kita dah bayar dah. Agama bukan hak kita. Supaya lupa pandai bukan hak kita ni. Hak Allah Ta'ala. Sampai tu kita duduk dia ambil pisah hari tu. Berdosa besar kita. Bukan hak kita ni. Hak Allah Ta'ala belakang kita duduk ni. Pasal tu agama yang mengekoh tak boleh tu. Walaupun nampak mulai setakat mana. Lepas dia nak pergi pakar tak ni. Abdullah bin Umar ni. Abdullah bin Umar kecek. Setiap bid'ah dolalah. Sekalipun manusia tengok benda tu molek. Gapai bid'ah mengekor. Jamin Nabi tak ada, sahabat tak ada. Eh, tak boleh lah orang baca selawat ingat ke Nabi. Tanda kasih ke Nabi. Eh, imej ingat kita siapa lebih kasih pada Nabi? Abu Bakar dengan kita siapa lebih kasih pada Nabi? Demo tu tak ada uat kali supaya kita nak buat. Lalu tu baru mari sejarah. Ah ha, sejarah baru timbul. Oh, baru timbul. Ah imej bagi tak leh lah kena buat molok. Mari di mano? Imej bagi mati beratus tahun dah baru timbul molok. Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Daripada Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ni kena itu dah saya pun. Awak hadis kena baca dah. Inna Allaha hajab at-taubah an kulli sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Sungguhnya Allah hijab taubat dia. Mana kata taubat orang buat bid'ah Allah tak terima. Jadi terhijab dinding. Sehingga mana tu? Sehingga dia tinggal benda bid'ah. Tuhan murih sungguh. Orang bid'ah ni murih kerana agama aku muda mana apa? Agama aku muda mana apa? Allah. Tidak eh? Bismillahirrahmanirrahim.
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah, Allah Akbar. Alhamdulillah. Pasal tu Nabi kata, Nabi katakan, kullu ummati yadkhunal jannah ila man aba. Tiap umatku masuk syurga, mereka orang aba. Sahabat tanya, siapa aba? Orang taat kat aku masuk syurga, orang derhaka kat aku orang aba. Orang derhaka Nabi ni orang aba, orang angin. Mana apa angin-angin? Orang tak usah ke syurga. Lagu tu. Pasal tu dalam surah An-Nisa kan? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Yauma idzin yawaddu alladhina kafaru wa 'asawu ar-rasul law tusawwa bihimul ard wa la yaktumunallahu haditha. Pada hari esok, setelah mana ayat belum pada ni, Allah Taala panggil manusia naik mahkamah. Cik sore Nabi Muhammad jadi saksi, umat lain, rasul lain jadi saksi, umat Musa, Nabi Musa jadi saksi, kena ke tak kena amalan demo, umat kita, kita umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad jadi saksi bunbalan Allah. Buat hak buat amalan tak kena, Nabi kata tak kena, cik sai peloi. Allah tak tanya mu mazhab apa, mu buat mana, tak tanya dah. Nabi Muhammad tengok amalan orang ni kena ke tak kena. Tak kena lah ni, kena lah ni. Lalu tu puak hak tak kena ni, orang hak kufur, orang hak lawan, dan orang asawur rasul, orang diraka pada rasul. Sebutlah Quran, asawur rasul, orang diraka kepada rasul. Diraka ni ke apa diraka? Mati set lah. Nabi kanan ya kiri. Ha kanan dia pergi kiri. Ha dah tak ada larat. Oh.
Kalau demo turut kereta, demo pergi tempat tak biasa, orang demo mari ambil semua dua ayat tadi, demo turut ia sekerat nampak jambel, demo lekak. Lekak apa? Ada tak ada lari? Tak kena lari, turut aku ni tak kena. Tak sabar tempat nak pergi. Ingat kita nak pergi ke syurga ni. Nampak dah? Allah, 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 Allah. Wa asawur rasul, lau tu sawa bihimul ard. Ya Allah, hari ni kalau muak aku jadi bombing sama, pun tak apa dah. Aku tak saya jadi orang dah hari ni. Bila? Setelah mana cik amalan dia tak pakar. Buat juga, tapi tak pakar. Ayat Quran surah ke apa? Fatir. Minta nak klik dunia semula. Na'mal salihan ghairal ladhi kunna na'mal. Aku nak kelewat amal salih, bukan amal aku dah buat dulu. Mana dulu yang buat juga amalan, tapi tak salih. Bila tak salih, tak pakai di sisi Allah. Amal salih, amal yang hati jingkrong dengan Allah, perbuatan sama sahih dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, salih gitu. Senang je. Gapo hak Quran tak royak, gapo hak Nabi tahu, hak Nabi tak ada buat contoh. Ada tak? Semua realiti hidup kita ni, nah, gerak-geri kita hidup ni semua ada tersirat dalam Al-Quran dia, ada tersirat dan dalam sunnah dia sallallahu alaihi wasallam. Pasal itulah kita ngaji dah. Kalau agama lain payah lah, kena mengekoh, kena buat tangan tiga, kena buat tangan ni, kena buat anak tu, oh payah, habis modal berjuta. Islam tak tak ada, tak kena mengekoh baru. Ngaji win jumpa jalan tu kena. Dalamnya sekat kita duduk biasa kena ni nampak maju sikit orang Melayu sini. Tak kira? Nampak naik, naik tamnaing sikit. Nampak tak tu? Allahu Rabbi Karim. Tak usah panjang lah tu deh. Ibu bapa yang saya hormati, marilah Allah Ta'ala nak akak kita ni. Walau syi'na la rafa'nahu walakinhu akhlana il ard. Allah nak akak mu tinggi, tapi mu tak seh, mu nak mendak tanah. Oh, letih lagu ni. Letih. Satu ibu bapa, sama ada di segi akidah, di segi ibadat, segala-gala dalam kisim apa ni Islam ni, kita pakat mengaji we serupa dengan hak Nabi tinggal contoh. Tapi kita umat Melayu sini nak we sapa ke Nabi yang pergi ikut lorang hak imej Syafi'i. Tak apa, dia we imej Syafi'i sungguh. Takut imej Syafi'i benda super makhluk. Imej Syafi'i bila? Mecai makhluk timur 3-2 imej Syafi'i mati 2-4 100 tahun lebih. Tu mula Syiah, mula Muzaffar, orang yang pakai nak buat hak besar tu, nuli mone tiga. Imej Syafi'i mati 400 tahun lebih dah, 300 tahun lebih dah. Tak, tak ada kena kandu. Allah. Nah, kalau hak mati ni kita puji orang Malaysia lah. Tak habis duit mana lah. Galilea biasa waktu tu dah. Mau kita kalau boleh halih-halih nah. Orang mati seorang, buat jariah boleh 5000 saja dah. Ha, buat peraturan lah tu. 5000 ni we buat sejek, buat kalah tarikah, buat kau selalu dah kan selalu. Ha, tu, buat tak nak khilah. Hidup besar tak tahu main mana. Susah. Tahu belakang dah dah, buat makan, awak makan kematian ni tak boleh nah. Makruh pak mazhab kata makruh. Tak ada siapa kata sunat. Pada mengatakan ni tak kaya molek. Kita baca Quran tak boleh. Jamur kata boleh. Eh, mu dengan mzak, mu dengan Syafi'i, siapa lain? Syafi'i tak tahu kaya kata boleh pahala lagu tu. Imam Malik tak tahu kaya kata boleh pahala lah tu. Hakan orang mutawak. Ha, tu kalau nak pesan kecek kapa-kapa. Tak ada sungguh. Tak ada kalau nak royak. Kata ada. Tak boleh. Allah, cuma gitulah. Bila duk hajar mari wak lama dah, semaya sapu muka ada. Duk sapu bagi lama dah. Nak tinggal tak leh. Hey, Nabi sapu dak? Dak. Ha tu ada mau dak wak, tu demo. Adalah hadis
Kata Nabi, sapu muka tapi hati dhaif jiddan. Ibn Hajar Al-Haytami kata hadis tu dhaif jiddan. Ada pas maya sapu muka tu eh tak tarak tak boleh buat amal. Tama telah negeri wayak orang. Tak boleh. Pah payah kanu sudah semaya tak usah sapu. Jadi kanu. Mudah-mudah tak usah jadi kerah. Nah. Allah, itulah. Nah. Untuk malam ni jadi deh. Sebagai seru dah untuk malam ni muslim-muslimat wapak semua. Satu hari Nabi berkhutbah, Nabi berucap lepas maya. Bukan khutbah jemaah ni, lepas maya. Seolah kata samkan benar supaya Nabi nak mati esok dah. Nabi suruh kita pakat mengingat masalah bid'ah. Orang nak mengekoh benda baru-baru. Satu hari nanti, hei sahabatku, kalau mu hidup air lagi, mu kena jumpa hari itu. Hari manusia pecah banyak. Masa tu pergi suruh dengan sunnah aku. Gigit dengan gigit. Jangan pergi lolek. Lucu. Dan mu kena beringat sungguh. Benda ni orang akan timbul satu masa lagi. Kita nak pakat beringat dah, insyaAllah. Itulah saja untuk malam ini. Wallahu a'lam. Astaghfirullahalazim li wa lakum. Wa fuwida amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.